إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini sebagai menyambung perbincangan hadis-hadis dari kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bahagian dengan bayang atau salat kita. Saya dah bincangkan pada dua minggu dulu, yaitu tentang kewajiban bertakbir ketika membuka salat, yaitu yang dinamakan takbiratul ihram, yaitu takbir kita masuk dalam salat dan dinamakan takbir itu takbiratul ihram. yakni dengan kita bertakbir itu haramlah kita membuat perkara-perkara yang merosakkan salat atau yang membatalkan salat, ya. Sebab sama adalah kalau kita kata kita masuk dalam ihram haji dan umrah, maka masuklah kita dalam ibadah dan terlaranglah perkara-perkara yang memang dilarang dalam masa kita ihram, dan begitu juga tentang takbiratul ihram. Dan hadis yang seterusnya berkata Imam Al-Bukhari, babu raf'il yadaini bis takbiratil ula ma'al iftitahi sawa'an. Wa bihi qala hadatsana Abdullah bin Maslamah an Malik bin Ibn Shihab bin Abdan bin Abdullah an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idza iftataha as-salah wa idza kabbara lirruku'i وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك أيضا وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وكان لا يفعل ذلك بسجود. Bab mengangkat tangan ketika takbir yang pertama berserta dengan pembukaan salat adalah serentak. Yakni di sini diterangkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila bertakbir, takbir yang pertama masuk ke salat itu, ya, serentak dengan mengangkat tangan sekali. Hadisnya kata Imam Al-Bukhari telah bercerita kepada kami Abdullah bin Maslamah dari Malik, dari Ibn Shihab, dari Salim bin Abdullah, dari ayatnya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mengangkat kedua tangannya serta dengan bahunya ketika membuka salat dan ketika bertakbir untuk rukuk, dan ketika mengangkat kepala dari rukuk diangkatnya kedua tangannya dan berkata sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu, dan baginda tidak membuat pada yang lain, dan kita tidak membuat yang demikian itu pada sujud. Jadi hadis ini menerangkan kepada kita tempat-tempat yang sunat kita angkat tangan pada masa sembahyang. Yang pertama sekali, angkat tangan ketika takbiratul ihram yang mula-mula itu sunat. Dan dalam riwayat ini Nabi SAW mengangkat tangannya tentang bau. Tentang bau. Ada yang mengatakan jari-jari tentang bau. Ada yang mengatakan ibu jari tentang bau. Jadi lebih kurang beginilah mengangkat tangan ketika bertakbiratul ihram dan juga mana-mana angkat tangan dalam sembahyang. Jadi Allahu Akbar. Dan ada orang angkat tangan tinggi lagi dan bawah lagi. Semuanya, ya, cara mereka lah. Jadi kalau cara yang sunatnya itu mengangkat tangan tentang bau, ya.
Idza ftataha as-salat, ketika membuka salat. Ini takbir yang pertama. Di dalam takbir yang pertama ini ada 3 perkara yang kita buat serentak, yaitu angkat tangan, bertakbir dan niat. Angkat tangan, bertakbir dan niat. Dia untuk sembahyang Allahu Akbar. Jadi lidah menyebut Allahu Akbar, hati meniatkan salat yang kita nak salatkan, dan tangan kita angkat. Tak tiga-tiga. Yang 2 wajib, yang 1 sunnah. Yang 2 wajib apa dia? Yaitu bertakbiratul ihram sebagai rukun dalam salat dan berniat sebagai rukun dalam salat. Yang kita angkat tangan sunnah. Ya. Dan bila lagi Nabi mengangkat tangan, wa idza kabbara li ruku'. Dan bila Nabi bertakbir untuk rukuk. Jadi setelah membaca, nak rukuk Nabi angkat tangan lagi. Allahu Akbar. Itu rukuk. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahu ma kadzalika aidan. Dan apabila baginda mengangkat kepalanya daripada rukuk, dia angkatnya lagi kedua tangannya. Sami'allahu liman hamidah. Terakhir berkata, Sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Jadi dua-dua dibaca ni. Ketika bergerak itu dibaca Sami'allahu liman hamidah, setelah berdiri dibaca Rabbana walakal hamd. Dan baginda tidak membuatnya pada sujud. Yakni masa Nabi sudah Sami'allahu liman hamidah, sudah turun tangannya, tidak pula mengangkat tangan lagi Allahu Akbar untuk sujud. Tidak. Tak ada. Terus saja sujud. Jadi dalam hadis ini diterangkan 3 tempat angkat tangan. Allahu Akbar yang pertama. Kemudian kita rukuk. Tanya Allahu liman hamidah yang kedua. Ya. Kemudian kita nak sujud. Tak ada apa-apa. Masa kita bangun dari rukuk itu, Sami Allahu liman hamidah. Masa kita nak rukuk satu, masa bangun dari rukuk satu, dan takbiratul ihram. 3 tempat. Dan akan datang satu hadis lagi nanti akan menerangkan tempat yang keempat. Yaitu tempat yang keempat itu semasa kita bangun dari rakaat yang kedua. Nak masuk rakaat yang ketiga, cakap-cakap Allah. Ya. Dan ulama sepakat ya tentang sunat mengangkat tangan inda takbiratul ihram. Ketika takbiratul ihram tidak ada khilaf. Semua mazhab mengatakan sunat angkat tangan Allah. Tetapi bila hendak rukuk, hendak i'tidal, itu ada khilaf. Kalau mazhab Hanafi tak ada angkat tangan melainkan sekali saja. Allahu Akbar pada takbiratul ihram. Yang lain dia kata angkat tangan. Kalau rukuk mereka rukuk saja, kalau bangun mereka bangun saja. Itu mazhab Hanafi dan lain-lain mazhab ada perbezaannya. Hadis yang berikut, bab raf'il yadaini idza kabbara wa idza raka'a wa idza rafa'a. Bab mengangkat tangan apabila bertakbir, apabila berrukuk dan apabila bangun daripada rukuk. Ini hadis yang kedua dalam kali. Wabihi qala haddatsana Muhammad bin Muqatil qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Yunus 'an az-Zuhri qala akhbarani Salim bin Abdullah an abihi annahu qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama fi as-salati rafa'a yadayhi hatta takuna hadwa mankibaihi wa kana yaf'alu dhalika hina yukabbiru liruku' ويفعل ذلك إذا رفع رأسه من الركوع ويقول سمع الله لمن حمده ولا يفعل ذلك في السجود. Kata Imam Al-Bukhari telah berita kepada kami Muhammad bin Muqatil, katanya telah memberitahu kami Abdullah, katanya telah memberitahu kami Yunus dari Az-Zuhri, katanya telah memberitahu saya Salim bin Abdullah dari ayahnya bahwasanya beliau itu berkata,
saya telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bangun mendirikan sembahyang, diangkat kedua tangannya sehingga tendang dengan bau. Dan kita juga membuat yang demikian itu ketika bertakbir untuk rukuk, dan membuatnya juga ketika mengangkat kepala dari rukuk dan seraya berkata sami Allahu liman hamidah wa la yaf'alu dzalika fis sujud, dan tidak dibuatnya semata sujud. Ini hadis yang sama dengan riwayat yang lain. Dan hadis seterusnya, Abi qala hadatsana Ishaq al-Wasiti qala hadatsana Khalid bin Abdullah an Khalid an Abi Qilabah annahu ra'a Malik bin al-Huwairith idza shalla kabbara wa rafa'a yadayhi wa idza arada an yarka'a rafa'a yadayhi wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' rafa'a yadayhi wa haddatha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama'a hakadha. Dalam kisah kepada kami Ishaq al-Wasiti, katanya dalam kisah kepada kami Khalid bin Abdullah dari Abi Qilabah, bahawasanya Abu Qilabah ini melihat Malik bin al-Huwairith apabila bersalat diangkatnya kedua tangannya. Yani ketika bersalat dia bertakbir dan diangkat kedua tangannya. Dan apabila tak rukuk diangkat kedua tangannya. Apabila bangun dari rukuk diangkat kedua tangannya. Dan dia berkata begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuatnya. Dan ini 3 hadis ya. Dan akan datang lagi beberapa hadis, semuanya berhubung dengan angkat tangan. Bab ila aina yarfa'u yadayhi. Bab yang menerangkan sampai ke manakah dia angkat tangannya itu. Wa qala Abu Humaid bi ashabihi, berkata Abu Humaid dengan kawan-kawannya, rafa'an Nabi sallallahu alaihi wasallam hadwa mankibai. Rasulullah SAW mengangkat tangan setentang kedua bahu. Dan hadisnya telah berkata Imam Bukhari, haddatsana Abu Yaman qala akhbarana Shu'aib 'an az-Zuhri qala akhbarana Salim bin Abdullah anna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iftataha at-takbira fi as-salah wa rafa'a yadayhi hina yukabbiru hatta yaj'alahuma hadwa mankibaihi wa idza kabbara lirruku'i fa'ala mithlahu wa idza qala sami'a Allahu liman hamidah fa'ala mithlahu wa qala rabbana wa lakal hamd wa la yaf'alu dhalika hina yasjud wa la hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud. Nah, ini hadis yang seterusnya berkata Imam Al-Bukhari, telah berkata kepada kami Abu Yaman, katanya telah berkata kepada kami Shu'aib dari Zuhri, katanya telah memberitahu kami Salim bin Abdullah bahwasanya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, ra'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam iftataha at-takbira fi sholati wa rafa'a yadayhi. Saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka takbir, yakni memperkatakan takbir Allahu Akbar fi shalah pada sembahyangnya, para fa'ayadaihi, maka diangkatnya kedua tangannya, hina yukabbiru, ketika bertakbir itu, hatta yaj'alahuma hadwa mankibaihi, hingga diletakkannya atau dijadikan keadaannya tertentang dengan kedua bahu. Wa idza kabbara ar-ruku' fa'ala mithlahu, dan apabila kita bertakbir untuk rukuk, begitulah dibuatnya. Dan apabila kita berkata sami Allahu liman hamidah, begitulah juga dibuatnya, yakni diangkat tangan tertentang. Qala rabbana wa lakal hamd wa qala rabbana wa lakal hamd, dan kita membaca rabbana wa lakal hamd. Wala yaf'alu dzalika hina yasjud, dan tidak dibuatnya ketika ia sujud, dan tidak dibuatnya wala hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud, dan tidak juga dibuatnya ketika mengangkat kepala dari sujud. Bab raf'il yadaini idza qama min ar-rak'atain. Ini bab yang menerangkan mengangkat tangan ketika bangun dari 2 rakaat. Ya, yakni apabila kita sembahyang 4 rakaat, kita mengangkat tangan bangun dari 2 rakaat, dan inilah hadis. Kata Imam Al-Bukhari, haddatsana Ayyash
قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا عبيد الله عن نافع أن ابن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه وإذا ركع رفع يديه وإذا قال سمع الله لمن حمد رفع يديه وإذا قام من الركعتين رفع يديه ورفع ذلك ابن عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Kata Imam Bukhari telah cerita kepada kami Ayyash, katanya telah cerita kepada kami Abdul A'la, katanya telah cerita kepada kami Ubaidillah an Nafi' bahwasanya Ibnu Umar, yaitu anak Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, apabila masuk bersalat, beliau bertakbir dan mengangkat kedua tangannya. Dan ketika beliau rukuk, diangkat kedua tangannya. Yani takbir, mengangkat tangan. Dan apabila beliau berkata Sami Allahu liman hamidah, diangkat kedua tangannya. Dan apabila beliau bangun dari 2 rakaat, ini bangun dari tahiyat awal. Apabila beliau bangun dari 2 rakaat, beliau angkat kedua tangannya. Wa rafa'a dzalika Ibnu Umar dan Nabi sallallahu, dan hadis ini dimarfu'kan oleh Ibnu Umar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani beliau ini mengatakan beginilah amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam riwayat Ibnu Umar tambah lagi satu angkat tangan, ya, yaitu bangun dari rakaat yang kedua. Inilah yang muktamad dalam mazhab kita sekarang ini, 4 tempat kita mengangkat tangan. Allahu Akbar, baca Fatihah, baca surah sekali. Bila nak rukuk, Allahu Akbar, baca tasbih. Bila bangun, Sami Allahu liman hamidah. Dah 3. Jadi rakaat, ya, rakaat pertama itu 3, nanti rakaat kedua 2 saja, nanti rakaat yang ketiga, bila dah duduk tahiyat awal, bangun, Allahu Akbar. Yang lain daripada itu tidak benar, ya. Dan ada juga setengah-setengah ulama mengatakan kalau yang lain daripada itu kita angkat tangan. Ada pula sebahagian yang mengatakan batas sembahyang kita kalau gerak itu dekat. Jadi ada sangat berhati-hatilah kita tu kalau lebih angkat tangan. Tetapi yang muktamadnya tidak membatalkan sembahyang kerana pergerakan itu ia merupakan pergerakan sembahyang. Ya, bukan pergerakan yang asing dari sembahyang, cuma bukan pada tempatnya. Dan ada khilaf tentang bangun dari rakaat yang 3-nya di antara ulama. Ada setengah mengatakan tidak ada, melainkan itulah yang disebut pada hadis-hadis yang lainnya. Tetapi yang muktamad dalam mazhab kita ada angkat tangan pada bangun daripada rakaat yang ketiga itu, bangun daripada rakaat yang kedua itu, kerana ada hadis-hadis Nabi yang lain, ya, yang berhubungan dengan perkara ini. Jadi hadis ini tadi diriwayatkan daripada Ibnu Umar, ya, dan diriwayatkan sama oleh Hamad bin Salamah dari Ayyub, dari Nafi' dari Umar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan diriwayatkan juga oleh Ibnu Bahman dari Ayyub, dari Musa bin Uqbah dari mereka. Itu perkara meletak tangan, mengangkat tangan ketika takbiratul ihram dan ketika bergerak dari satu rukun ke satu rukun. Dan sekarang ini bab wad'il yumna 'ala al-yusra. Bab meletakkan tangan kanan atas tangan kiri. Ya, dalam sembahyang ketika takbir Allahu Akbar, tangan kanan atas tangan kiri. Ini yang kita amalkan. Sekarang ini kita bacakan habis-habisnya. Kata Imam Al-Bukhari, haddatsana Abdullah bin Maslam an Malik an Ibn Abi Hazim an Sa'd bin Sa'ad qala kana an-nas yu'maruna an yad'a ar-rajulu yadahu al-yumna 'ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah. Qala Abu Hazim la a'lamuhu illa yahdi dhalika ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Isma'il ma dhalika wa lam yaqul yaddi.
Berkata Imam Bukhari telah berkata kepada kami Abdullah bin Maslamah dari Malik dari Abi Hazim Sa'ad katanya adalah orang ramai yakni di zaman Nabi SAW disuruh meletakkan tangannya yang kanan atas lengannya yang kiri dalam saya. Kata Abu Hazim, saya tidak mengetahuinya melainkan ianya mengangkatkan hadis ini kepada Nabi. Yakni orang ini bercerita bahawa orang ramai disuruh membuat demikian, tapi tidak pula menyebut Nabi suruhkah atau mereka sendiri buatkah. Tapi kata Abu Hazim, saya tahulah tentu ininya hadis ini maksud disuruh itu adalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan di situ, jangan sampai orang mengatakan ini hanya percakapan Sa'ad saja. Jadi meletakkan tangan kanan atas tangan kiri. Kalau ikut hadis ini, tangan kanan atas zirah tangan kiri. Ya, ini zirah. Hatta daripada sini sampai sini. Jadi letakkan ini zirah dipegang. Tetapi ada riwayat dipegang apa? Pergelangan tangan. Memang ada riwayat. Setelah riwayat ini, ya. Jadi kalau kita nampak, inilah caranya meletakkan tangan, yaitu tempatnya di bawah dada, di atas pusat. Jadi di antara pusat dengan dada. Nah, itu mazhab kita. Ya. Dan ada yang letakkannya di atas lagi, sini. Ya. Dan ada pula yang letakkannya di bawah pusat. Itu mazhab Imam Hanafi. Dan ada pula yang luruskan mazhab Malik. Beberapa riwayat dalam perkara ini. Ya, dalam mazhab Malik kita takbir Allahu Akbar, tangan lurus. Tak tarik. Kenapa mereka tak tarik? Ada riwayat yang mengatakan lurus dan riwayat pula bahawa kami disuruh. Jadi penegasan tentang ramahkan kepada Nabi ini dibincangkannya. Dan ada yang mengatakan bahawa pusat. Tentu ada riwayat. Namun kita ambil kesimpulan di sini bahawa ada bahagian sahabat melihat Nabi SAW meletakkan tangannya antara pusat, antara apa bawah dada di atas pusat. Itu mazhab kita tadi. Dan mungkin juga ada riwayat mereka sepandang Nabi meletakkan di bawah. Dan mungkin ada yang sepandang Nabi pernah meluruskan. Ya. Jadi ini bermakna Nabi tidak mempastikan ataupun tidak mau menjadikan sebagai sebuah sifat perkara ini. Ya. Apa betul itu belah. Dan lurus pun ada riwayat. Coba kita ni kalau nak membuat tu kita tak yang afdal. Yang afdal, yang paling baik, yang tabi riwayatnya dari Nabi Muhammad SAW. Itu ikut mazhab masing-masing. Ikut mazhab kita Syafi'i bahawa ia diletakkan di bawah dada, di atas. Ya. Kemudian ada pula yang mengatakan sunat dikirikan sikit. Ini ijtihad para ulama dan hadis-hadisnya tidak begitu keras dikirikan. Kenapa dikirikan? Kerana supaya terletak tangan kita itu atas degupan jantung. Sebelah sini ya. Dan ada pula orang terlampau begini sampai dia begini mengganggu pula orang di sebelah dia kalau ada sembahyang ramai-ramai itu ya. Dan ada yang di atas tengah-tengah. Jadi yang riwayatnya yang dikirikan itu memang ada dalam kitab disebut ya, cuma Bukhari tidak meriwayatkan perkara itu. Yang penting dalam sembahyang kita ini kita tertib dan ikut amalan yang biasa kita amalkan, ikut mazhab kita ini ya. Dan dalil-dalilnya yang telah diterangkan oleh Imam. Terusnya babul khusyu', babul al-khusyu' fi shalah atau babul khusyu' fi shalah. Bab khusyuk dalam sembahyang. Ya. Yani kita disuruh khusyuk dalam sembahyang. Ada riwayat ditafsirkan wa qumu lillahi qanitin.
hendaklah kamu berdiri menghadap Allah dengan kunut. Kunut itu ada terang tafsirkannya khusyuk. Dengan keadaan ya. Apa hadisnya? Wa bihi qala haddatsana Ismail qala haddatsani Malik an Abi Zinad an Al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala hal tarawna qiblati hauna wallahi ma yakhfa alayya ruku'ukum wala khushu'ukum wa inni la arakum min wara'i dhahri. Berkata Imam Al-Bukhari telah bercerita kepada kami Ismail, katanya telah bercerita kepada saya Malik dari Abi Zinad, dari Al-A'raj, dari Abi Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu nampakkah kiblat aku di tempat ini? Demi Allah, tidak terlindung atas aku rukuk kamu dan itu juga khusyuk kamu, dan sesungguhnya aku melihat kamu dari belakang badanku. Jadi di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan sahabatnya tentang khusyuk, bahawa khusyuk yang dimaksudkan di sini ialah tenang dalam sembahyang dengan tidak banyak pergerakan yang dilakukan, ya. Maknanya tidak banyak gerak yang asing dari sembahyang. Oleh sebab itu dalam mazhab kita itu 3 kali berturut-turut bergerak batal sembahyang. Inilah yang dimaksudkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini. Yang dimaksudkan dengan khusyuk dalam hadis ini ialah tentang anggota. Jangan bergerak-gerak selain daripada gerak yang telah diaturkan. Kalau banyak bergerak menunjukkan tidak khusyuk. Itu satu daripada tanda khusyuk. Tenang kita dalam sembahyang. Sebab Nabi SAW dalam satu riwayat yang lain pernah menegur seorang sahabat. Nabi kata, kalaulah khusyuk hatinya, nascaya akan khusyuk sama anggota-anggotanya, kata Nabi. Kalau khusyuk hatinya sama, akan khusyuk sama anggota-anggotanya. Tetapi ternyata anggotanya tidak khusyuk. Maknanya anggotanya goyang ini, goyang dan sebagainya, ini menunjukkan hatinya tak khusyuk. Yalah, ini yang sengaja lah dibuat. Kalau dah memang bergoyang dengan tak sengaja itu kerana tak dapat dikawal, itu tidak. Dan dia takbir, Allahu Akbar, sudah takbir dari belakang. Dan lepas itu bagi pula tangannya itu. Ini menunjukkan dia tak khusyuk. Dan sembahyang dia bergerak. Oleh sebab itu dalam mazhab kita bergerak 3 kali berturut-turut. Ini mazhab kita. Mazhab lain kita tahulah. Sebab kita tengok juga ada orang kalau sembahyang Allahu Akbar, betulkan dia jubal, jaga Bismillahirrahmanirrahim, betulkan jubal dia. Ya, dalam sembahyang. Ini mazhab dia. Tak apa. Mazhab kita tak apa. Dan jangan pula kita sembahyang ni macam askar. Allahu Akbar. Keras. Tidak lembut, sembahyang kita lembut. Ada orang keras, pasal dia askar. Ya. Atau polis atau apa tadi, polis tengah pergerakan yang macam itu. Lembut, pergerakan itu lembut. Tetapi itu. Jadi khusyuk anggota ini perlu. Ya. Saya pernah melihat. Ya. Orang sembahyang di depan saya, tangan dia goyang sini, goyang sana, tak tenang dia. Macam goyang. Kalau ikut hukum mazhab Syafi'i dah batal. Tapi ini barangkali dia punya habit lah. Dia tak boleh kontrol lagi. Saya boleh dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenang dia duduk. Satu gerak pula ada lagi. Dia kan saya macam mana ni orang tadi. Masa dia semayang bergerak. Bergerak. Bila dia dah Assalamualaikum duduk. Apa kita nak buat? Itu bagi dia dah tak ada apa-apa lah. Dan memang dia punya cara begitu. Gerak dalam semayang. Ya.
Kadang-kadang syaitan kacau. Jadi Nabi mengingatkan, kamu sembahyang di belakang, kata Nabi, kamu nampak kiblat saya depan ni, bukan saya menghadap depan ni. Ini kiblat saya. Tapi saya tahu apa yang berlaku di belakang saya. Tidak terlindung pada saya rukuk kamu. Macam mana kamu rukuk dan macam mana kamu khusyuk. Jadi macam mana kamu khusyuk tu, maknanya Nabi nampak khusyuk, bukanlah khusyuk hati, khusyuk anggota. Tapi khusyuk anggota ini menunjukkan khusyuk hati. Dan sesungguhnya saya melihat kamu dari belakang pada saya. Ini kita dah bincangkan dulu, ya. Dan lepas satu hadis yang menunjukkan Nabi melihat di belakang sama seperti melihat di depan. Ulama bincangkan, apakah Nabi mempunyai semacam panca indera penglihatan di belakang yang tidak ada pada orang lain? Ada yang mengatakan kemungkinan begitu. Ataupun penglihatan itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, cara memberitahu kepada Nabi. Nabi tahu apa yang berlaku di belakang. Itu pun ada istilah. Pokoknya kalau Nabi pandang depan, Nabi tahu apa yang berlaku di belakang. Dah. Khusyuknya sahabat atau tidak khusyuknya apa semua. Dan satu daripada khusyuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda tidak mahu ada orang diri di belakang. Ya. Dan kalau jalan ramai-ramai, baginda di belakang. Itu riwayat berjanji. Wa yamshi khalfa ashabihi wa yaqulu khallu dhahri lil malaikati ruhaniyah. Dan baginda berjalan di belakang sahabat. Dan baginda berkata, biarkanlah belakang badan saya itu dijaga oleh malaikat ruhaniyah. Malaikat ruhaniyah. Belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Dari sini apa yang kita nak bincangkan bahawa untuk anggota itu menunjukkan khusyuk salat. Tetapi tidak Nabi ataupun tidak kita kata khusyuk anggota saja, tidak. Khusyuk anggota itu satu tanda bagi khusyuk hati, tapi yang pentingnya khusyuk hati kita, ya tidak. Kalau hati kita sudah penuh konsentrasi dalam salat kita, tentulah anggota kita ini akan khusyuk. Ya. Kalau ada kantal di badanku pun, kalau awak dah khusyuk kerana Allah Ta'ala, tak terasa. Ya bukan? Bila awak tak khusyuk, tu terasa macam-macam. Ini nak garuk, ya, gelisah dan sebagainya. Tapi kalau orang khusyuk dalam sembahyang, dia tak rasa apa-apa. Oleh sebab itu dah banyak cerita orang-orang yang khusyuk hati dalam sembahyang ini, iaitu sampai di antara mereka itu tak sadar apa yang berlaku di kiri kanan mereka semasa mereka sedang sembahyang. Mereka betul-betul konsentrasi, ya, dan betul-betul bermasa dalam sembahyang, hilang dunia ini dari mereka sejak mereka menghadap pada Allah Subhanahu wa taala. Itu memang ada orang-orangnya dan memang telah diceritakan. Sampai ada di antara mereka para awliya itu yang dikatakan ada sakit di belakang badannya itu, ada bisul. Kemudian ada orang mencatatkan supaya potong zaman dulu susahlah. Kalau potong sekarang ni bius saja kita tak ada apa pun. Potong. Ini zaman dulu nak potong dia kata tu. Oh dia tak takut. Tetapi katanya kalau kamu nak memotong, biarlah aku dalam sembahyang. Kalau aku sedang sembahyang, aku kamu kerjakanlah. Dia tak sadar. Dia tak sadar. Dia dalam sembahyang, dia tak kata apa-apa. Ini betul-betul dia kena bius bila dalam sembahyang. Kan? Terus menghadap pada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada cerita. Man aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Telah berjayalah orang yang beriman. Yang pertama sekali orang sifat orang beriman itu yaitu mereka apabila dalam sembahyang mereka khusyuk. Memanglah nak dapatkan khusyuk 100% payah. Ya. Bila kita mulai takbir saja dulu dan macam kepada kita. Ini syaitan yang memang jahat, mengacau. Sebab itu maka kita sembahyang Nabi SAW mengingatkan, jangan beri peluang syaitan masuk. Hatta dalam saf pun taklah dirapat-rapatkan, jangan dia mencelah untuk mengganggu kamu. Ya? Dan penuhkan konsentrasi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya?
Dan kalau dalam kita sembahyang memang datanglah perasaan-perasaan yang macam ini, tapi mesti lawan. Jadi lawan betul. Ingat pada Allah. Ingat yang awal dalam sembahyang. Astaghfar. Kadang-kadang kita sembahyang itu kaya bukan. Ingat. Ya. Yang tak baik. Tapi datang. Kita nak ngacau kita. Jadi jangan kita terus melamun. Jangan kita terus ikutkan itu. Ya. Sehingga kita tahu berapa rakaat kita sembahyang. Lupa kita dalam sembahyang. Kalau kita bermakmum sudah mengikut imam, jangan kita lepaskan semuanya pada imam. Udahlah kita habislah kita dengan kita tidak ada menyadari apa-apa dalam sembahyang. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Laisa lil-mar'i illa ma 'aqala minha." Seseorang itu tak dapat apa-apa dari salatnya. Yang apa yang dijanjikan daripada pahala dan sebagainya, tak dapat dia, melainkan mana yang dia sadar di dalam sembahyang. Jadi masa kita melamun itu, masa kita fikir jauh itu, dengan tidak mengingatkan apa yang kita baca dalam sembahyang ini, maka itu tak ada pahala. Ya, kalau kita sadar hanya pada masa kita takbiratul ihram, Allahu Akbar. Ini kata niat sebenarnya. Lepas itu dah masuk dalam kita. Ya, dia apa? Berenanglah dalam lautan pikiran, itu macam pikiran. Setakat itulah dia dapat pahala. Setakat dia masuk dalam sekolah. Yang lain dia tak ingat lagi. Dia pun. Membaca tu otomatik dia baca tu. Ya. Kadang-kadang kita fikir kalau kita sembahyang ni, otomatik lah 4 rakaat, 3 rakaat ni macam dah biasa kan. Tak silap. Tapi pikiran tak ada. Pikiran lupa. Ini yang kita tak tahu. Kita mahu pikiran kita terus. Sebab Nabi kata, siapa yang kamu tidak dapat apa-apa dari sembahyang kamu itu, melainkan apa yang kamu sedarkan dalam sembahyang. Jadi untuk menjadikan sedar dalam sembahyang ketika khusyuk ini, yang pertama Nabi kata untuk anggota badan. Jaga. Sebab itu disiplin kamu diri dalam sembahyang macam mana. Dan kalau kamu terpaksa bergerak pun dalam sembahyang, macam mana bergerakkan kamu? Ya, jangan terpengaruh dengan cakap-cakap setengah orang. Oh, gerak sajalah kalau nak bergerak. Tak ada apa-apa. Tak nak gerak apa dari sebab atau tak betulkan sebab ya. Dia gerak macam biasa saja. Tak boleh. Dalam mazhab kita jangan 3 kali gerak betul-betul. Jadi pergerakan kita itu juga ada disiplinnya. Yang kira-kira kalau orang lihat, orang tahu ini orang bukan bergerak sembarang. Ini dalam sembahyang itu cara bergerak dia, langkah dia dan sebagainya. Itu semua untuk mendatangkan khusyuk dan supaya kita sedar yang kita dalam sembahyang. Jadi khusyuk anggota ini satu, sebagaimana yang diterangkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian jangan ada diam dalam sembahyang. Diam arti kata tidak membaca atau tidak mendengar. Kerja kita dalam sembahyang ini sama ada kita sendiri membaca atau mendengar imam membaca. Amat kita senyap saja begitu, tak boleh. Ya. Sebab itu sudah ada satu pertanyaan kalau tak silap saya, bahawa orang itu membaca dalam hati. Baca dalam hati. Kalau ikut hukum membaca pada mazhab kita, sekurang-kurangnya orang punya diri itu sendiri dengar. Itu membaca. Kalau dalam hati saja itu mengingat. Jadi kalau ada orang sembahyang Allahu Akbar, kau tahu Allahu Akbar, senyap juga, tak ada baca Sami Allah, senyap, ini sembahyang senyap. Masa kita tak boleh. Oh, dia kata saya khusyuk. Saya khusyuk. Khusyuk satu perkara, baca satu perkara. Sebab rukun sembahyang kita ada qauli, ada rukun yang baca. Dan Nabi membaca. Nabi tak sejak. Malahan dalam sembahyang Nabi yang perlahan itu ada di antara sahabat yang dengar apa yang Nabi baca dalam sembahyangnya yang perlahan. Ini kan pula sembahyang yang baca kuat. Jadi kalau Nabi kata sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu seperti kamu lihat aku sembahyang. Nabi sembahyang tak senyap. Membaca. Jadi masa kita membaca, kalau kita sembahyang masa kita membaca, kita tak diam. Kalau kita diam tu bukan diam kosong, diam mendengar apa imam baca. Itu senang.
Oleh sebab itu Imam Hanafi ada lain sikit dalam perkara ini. Beliau mengatakan kalau makmum itu diam saja tak apa. Asal imam dibaca, tak. Kita dibawa oleh imam. Ada riwayat pula masa imam baca kuat, kita tak baca apa-apa. Imam baca perlahan, kita baca. Tapi mazhab kita imam baca perlahan ke, imam baca kuat ke, mana yang wajib dibaca mesti dibaca. Ya, rukun qauli kita itu ada 5. Yang pertama takbiratul ihram, Allahu Akbar, wajib. Yang kedua Fatihah, wajib. Mulai dari Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Dan yang ketiga at-tahiyatul mubarakah, wajib baca tahiyat. Kemudian sambungan dari tahiyat itu Muhammad. Ya. Kemudian assalamualaikum. 5 rukun. Ini 5 kalau dibaca sah ayat. Jadi bacalah. Oleh sebab itu ada riwayat mengatakan tidak ada diam dalam sembahyang. Sebab bila diam ini nanti pikiran melayang. Tetapi kalau awak diam mendengar bacaan imam, mendengar, ini tidak melayang kita sebab kita dengar apa dia baca. Kita mulai takbir saja. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Alhamdulillah. Ya, sampai wa ana minal muslimin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai waladhdallin. Berhenti sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Baca surah. Habis surah Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la. Sami'a Allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamd. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. Rabbighfirli warhamni. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la. Tak ada nyam. Habis subhana. Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonir. Kalau kita konsentrate macam ini, kita baca dan kita fahami pula apa namanya maknanya, itu teringat dalam hati kita maknanya, insya-Allah kita duduk. Insya-Allah duduk. Terus kita baca, kita buat dan kita baca sampai bil alamina innaka hamidum majid. Baca lagi doa Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa asraftu sampai kabit qalbi ala assalamu alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. InsyaAllah. Tapi nak katakan 100% tu memang tak ada. Kata setengah ulama, kita sadar yang kita ni tak khusyuk, itu dah ada sebahagian khusyuk pada kita. Bila kita rasa aku tak khusyuk, dah ada lah kita dalam. Yang tak bagusnya apa? Dia tak khusyuk, dia tak sadar. Dia tak ada ingat apa-apa. Tak ada tapi kita, ya, kalau awak sadar tak khusyuk, pun itu satu daripada khusyuk juga. Kebahagiaan saja. Konsentrasilah. Ya, perhatikanlah. Kita belajar bacaan-bacaan pengertiannya bukan? Kita menghadap pada Allah. Malahan kita dengar cerita orang lain yang khusyuk. Sayyidina Umar ulang satu ayat dalam sembahyang, dia ulang-ulang sampai pingsan dia jatuh. Kerana khusyuknya mendengarkan atau membaca ayat yang mana ayat arti yang begitu tinggi. Malahan ada riwayat dan akan datang saya kira riwayat ini bahawa ada kala Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada riwayat, ya, sama ada Nabi atau sahabat Nabi membaca ayat nangis, dia menangis. Jadi ini semuanya kerana ada penghayatan dalam ayat. Tapi tak tahu bagi kita lah, kita punya standard lah. Kalau saya orang dulu memanglah
standard kita ni kalau dapat 60 ke 50 ke. Jadilah. Tapi jangan jadilah itu saja. Kita kena develop lah. Kita kena majukanlah sembahyang kita ni. Kalau kita majukan dunia kita, majukan pekerjaan kita, majukan standard kita dalam dunia, standard sembahyang tak maju-maju. Daripada mula awak sembahyang itu, daripada budak-budak sampai ke guru, itulah sembahyang standard tak ada maju. Tak bagus. Kena ada kemajuan. Supaya dirasakan sedikit ya kerohanian sembahyang tu pada diri kita. Hebat. Sekarang kalau lihat, kita hidup dengan tinggal kita. Keliling kita. Macam-macam pusing, macam-macam pusing. Tak tenang kita. Ya tidak. Cuba kalau kita sembahyang, kalau kita tenang, Allahu Akbar. Ingat lagi, tenang. Masjidil Haram tu. Di luar tu kecoh orang menyatu betul-betul. Masuk dalam masjid takbir Allahu Akbar. Masya-Allah. Allahu Akbar. Tenang. Alhamdulillah Rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini sebagai menyambung pembacaan hadis-hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu sampai kita kepada bab ma yaqulu ba'da takbir, yaitu bab apa yang dibacanya oleh sallallahu alaihi wasallam setelah bertakbir, yakni bertakbiratul ihram. Hadisnya berkata al-Imam Al-Bukhari, haddatsana Hafs bin Umar qala haddatsana Syu'bah an Qatadah an Anas أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر رضي الله عنهما كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. Kata Al-Imam Al-Bukhari telah bercerita kepada kami Hafs bin Umar, katanya telah bercerita kepada kami Syu'bah, katanya dari Qatadah, dari Anas, bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma membuka salat dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Hadis ini menerangkan kepada kita bahawa Anas berkata, ini Anas menceritakan, dan kita tahu Anas ini orang yang dekat dengan Nabi dan dua orang sahabat ini juga, yaitu beliau berkata bahawa Nabi SAW dan Abu Bakar dan Umar membuka salat dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Maksud di sini bacaan Fatihah mereka itu bermula dari alhamdulillahi rabbil alamin. Di sinilah simbolnya pandangan ataupun mazhab yang mengatakan tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, terus Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini yang kita dengar di Mekah lah, atau di Madinah. Bila kita sembahyang, imam itu bila sebut Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tak ada. Ini hadisnya. Yang Anas mengatakan bahawa Abu Bakar, Umar, Nabi Abu Bakar, Umar ya memulakan dengan alhamdulillah. Tetapi bagi mereka yang mengatakan bahawa Al-Fatihah itu bermula dari Bismillahirrahmanirrahim, tidak menafikan hadis ini, tapi
mereka mentafsirkan hadis ini, maknanya Anas mengatakan Nabi dan sahabatnya yang dua ini membuka salat dengan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Itu tidak mesti bermakna Nabi tak baca Bismillahirrahmanirrahim. Sebab kalau ceritanya Nabi membaca Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin, panjang nak cakap. Jadi kita dikatakannya Nabi baca Alhamdulillahirabbil alamin, maknanya baca Fatihah. Tidak semestinya Nabi tak baca bismillah. Kata mereka yang mengatakan mesti bismillah ni tadi, ataupun wajib bismillah macam mazhab kita Syafi'i. Macam juga kita kata dia baca alhamdu. Ya kan? Dia baca alhamdu. Kalau orang Melayu dia kata baca alham. Dia maksudnya alhamdu. Dan yang bunyi baca alhamdu. Dia baca alhamdu. Maknanya dia baca alhamdulillah dengan mula bismillah lah. Cuma kita tak kata dia baca bismillah alhamdulillah. Tidaklah. Dia baca alhamdu. Tapi tentu mulanya dengan bismillahirrahmanirrahim. Kerana dengan mengatakan alhamdulillah itu teranglah bahawa bacaan Fatihah. Kalau dimulakan dengan kata Nabi membaca mula dengan bismillahirrahmanirrahim, kena panjang ceritanya alhamdulillahirabbil alamin. Kalau dia kata mula dengan bismillahirrahmanirrahim saja pun tak terang. Lepas itu surah apa yang dia baca. Jadi ini menunjukkan nama surah. Nabi membaca surah alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian ada pula yang mengatakan, itu tafsir pula tadi, Nabi tidak membaca bismillah dan Abu Bakar dan Umar juga. Ada pula yang mengatakan Nabi tidak membaca bismillah itu tidak semestinya Nabi memulakan dengan alhamdulillah itu tak dibacanya bismillah. Mungkin dibacanya bismillah tetapi secara senyap. Macam sekarang yang diamalkan oleh setengah-setengah imam itu yang bukan bermazhab Syafi'i. Mereka baca bismillah perlahan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dikuatkan alhamdulillahirabbil alamin. Malahan kalau kita dengar salat di Makkah dan di Madinah itu, oleh kerana mikrofonnya begitu efektif ya, kadang-kadang kita boleh dengar bismillah yang perlahan tu, dengar kita sebelum dia, terutama di Madinah, Imam Madinah tu kita dengar dia baca bismillahirrahmanirrahim perlahan daripada mikrofon tu, walaupun dia perlahan dengar kita dia baca bismillah, kemudian baru dia kuatkan alhamdulillahirabbil alamin. Jadi inilah khilaf antara mazhab kita tentang Bismillahirrahmanirrahim. Banyaklah perbincangan ulama mengenai Bismillahirrahmanirrahim yang ada dalam Quran kepada beberapa pendapat. Mengikut pendapat Imam Syafi'i radhiyallahu anhu bahawa Bismillahirrahmanirrahim ini adalah satu daripada ayat Fatihah yang tidak boleh ditinggalkan. Dan ada riwayatnya bahawa dibaca bismillah itu secara kuat, itu nanti akan datang. Jadi bismillah mesti baca. Itu mazhab kita Syafi'i. Dan bismillah itu dikira satu ayat dari Fatihah. Sebab Al-Fatihah itu dikatakan 7 ayat. Al-Fatihah 7 ayat. Jadi 7 ayatnya dikira daripada Bismillahirrahmanirrahim 1, Alhamdulillahirabbil alamin 2, Ar-Rahmanirrahim 3, Maliki yaumiddin 4, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5, Ihdinas siratal mustaqim 6, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 7. Kenapa kita kata Fatihah 7 ayat? Kerana Allah Subhanahu wa taala menamakan Al-Fatihah ini dengan As-Sab'ul Mathani. As-Sab'ul Mathani, 7 yang diulang-ulang ayatnya itu. Yang kerap dibaca As-Sab'ul Mathani. Itu yang diterangkan oleh Allah Taala ya dalam satu firman, "Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal 'azim."
kami beri engkau 7 ayat as-sab'al masani dan Quran yang besar, yang agung, yang mulia. Jadi maknanya 7 ayat. Tapi bagaimana ulama yang tak mengira bismillah dari Fatihah ni? Macam mana? Jadi tak 7 ayat lah Fatihah ni. Oh, mereka kata 7 ayat. 7 ayat. Tak masuk bismillah. Jadi 7 ayat tak lari. Ada yang mengira 7 ayat dengan bismillah dan ada yang mengira 7 ayat dengan tidak bismillah. Macam mana? Alhamdulillahi Rabbil Alamin 1, Ar-Rahmanir Rahim 2, Maliki Yaumiddin 3, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 4, Ihdinas siratal mustaqim 5, Siratal ladzina an'amta 'alaihim 6, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 7. Orang yang tidak mentadbirkan bismillah juga mengatakan 7 ayat kerana 7 ayat dah pasti, dan orang yang tidak mentadbirkan bismillah itu juga mengatakan 7 ayat kerana ayat yang akhir itu dikira 2. Tapi dalam mazhab Syafi'i kita ayat yang akhir dikira 1. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 1 itu. Jadi 7 ayat tetap 7 ayat. Sama ada masuk bismillah atau tak masuk bismillah. Mazhab kita Syafi'i masuk bismillah, dan kalau tak baca bismillah tak sah. Dalam mazhab Syafi'i kalau tak baca bismillahirrahmanirrahim dalam Fatihah tidak sah. Tak cukup. Kurang 1 ayat. Dan kalau kurang 1 ayat Fatihah tidak sah, sembahyang pun tak sah lah. Jadi itu kita kena jaga dalam mazhab kita Syafi'i ini tadi. Mazhab lain itu adalah dia punya cara. Ya, dan semua ada dalil. Ya, semua ada dalil. Kemudian bismillahirrahmanirrahim ini juga diperbincangkan orang. Banyak bismillahirrahmanirrahim dalam Quran. Ya. Kalau 114 surah dalam Quran, cuma 1 surah saja yang tak ada bismillah. Dan tidak boleh dibaca bismillah. Haram dibaca bismillah, yaitu surah Bara'ah, surah Taubah juz 10 yang bermula dengan bara'atun minallahi wa rasulihi. Tidak boleh dibaca bismillah. Terus dibaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bara'atun minallahi wa rasulih. Haram baca bismillah. Kenapa haram baca bismillah? Kerana memang tidak sabit bismillah di situ. Tapi ulama mengatakan haramnya baca bismillah itu kalau dibaca dari pangkal, dari mula. Tapi kalau dia tebuk ayat daripada surah Taubah itu sebagai membaca misalnya qari baca Quran, dia tebuk, katalah dia mulakan dengan firman Allah, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Dia baca bacaan lah biasa. Dia nak tebuk tengah-tengah dia baca Allah ashtara minal mu'minin, itu satu daripada ayat Taubah. Boleh dia baca bismillah. Qari. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Boleh, tak ada apa-apa. Kenapa boleh? Kerana di sini ternyata bismillah itu dah terang lah, bukan dari ayat ni bukan. Pasal dia tebuk kat tengah, mana ada bismillah ayat kat tengah ni tadi, tak ada lah dalam ayat Taubah ni, tak ada. Jadi mengambil berkat. Tapi kalau dari mula dia kata saya ambil berkat juga, tidak boleh kerana ini pangkal ayat yang memang warisnya tak ada. Tak boleh. Pangkal ayat ni tak boleh. Kalau baca bismillahirrahmanirrahim pada Bara'ah, bermakna samakan surah Bara'ah dengan surah-surah yang lain yang ada bismillah. Padahal yang sabit surah Bara'ah tak ada bismillah. Tak boleh dibaca di pangkal ayat. Habis tengah-tengah boleh baca, pasal tengah-tengah tu dah tak timbul masalah awak menambah atau apa, memang ngambil berkat tu. Memang ngambil berkat. Jadi surah Bara'ah tak ada bismillah. Kenapa tak ada bismillah dan haram dibaca? Kata ulama haram dibaca bismillah. Tak boleh bila kita menambah. Apa sebab surah Bara'ah ni tak ada bismillah? Ada 2 jawapan.
Satu dikatakan oleh ulama bahawa surah Bara'ah ini dikira bersambung dengan surah Al-Anfal yang sebelum. Kira satu surah. Sambung. Jadi tak ada bismillah. Dan ada yang mengatakan kerana surah ini menceritakan peperangan dan menceritakan perihal munafikin dan perihal cerita bagaimana Nabi SAW dapat izin untuk memutuskan perjanjiannya dengan orang musyrikin Mekah. Jadi ceritanya banyak cerita perang, tidaklah sesuai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Katanya begitu. Jadi 113 surah semua ada bismillah kecuali Bara'ah. Tak ada bismillah, ya, itu satu. Yang 113 surah yang ada bismillah ini bagaimana? Adakah bismillah ini dikira dari satu ayat macam Fatihah tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Bagaimana dengan qul a'udzu bil falaq? Qul a'udzu bin nas. Katalah bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas. Sekarang ayat nombor 1 apa? Bismillahirrahmanirrahim ka qul a'udzu bi rabbin nas. Dalam hal ini ada juga ulama yang mengatakan tiap-tiap surah itu bismillah adalah satu ayat daripada surah. Tetapi banyak juga ulama dari mazhab kita bahawa bismillah itu hanya satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Tidaklah termasuk ayat-ayat yang bismillah yang ada pada Qul a'udzu bin-nas, a'udzu bil falaq, wallahu semua itu tak kira satu ayat, itu ngambil berkat saja. Jadi satu ayat dari surah Al-Fatihah yang sama, dan lagi satu ayat bismillah dalam surah An-Naml, yaitu bila menceritakan Nabi Sulaiman bila menulis surat kepada Puteri Balqis. Dimulakannya surah itu innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Itu surat diceritakan oleh Allah Ta'ala bahawa Nabi Sulaiman menulis surat kepada Puteri Balqis dengan cara innahu min Sulaiman, sesungguhnya surat ini dari Sulaiman. Itu introduction, itu addressnya, innahu min Sulaiman, surat ini dari Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim, dan sesungguhnya dia itu dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Jadi surah Nabi Sulaiman itu dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Apa isi surah? Alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Janganlah kamu lebih meninggikan diri di atas kami, hendaklah kamu datang berserah kepada kami. Dan dia tafsirkan masuk agama Islam. Kerana Puteri Balqis itu Raja Sabah itu kafir dan pada mulanya dan menyembah matahari. Ini ceritanya yang didapati oleh Nabi Sulaiman melalui burung belatuk. Burung belatuk. Hudud kata Arab. Di situ ada bismillahirrahmanirrahim. Jadi teranglah yang di dalam surah An-Naml, surat menceritakan surat Nabi Sulaiman itu ayat daripada Quran. Bismillahirrahmanirrahim itu ayat Al-Quran. Kita lagi. Berada di tengah cerita. Dan mengikut mazhab kita satu ayat daripada Fatihah. Dan bismillah yang lain itu mengambil berkat. Dan juga untuk memisahkan antara surah dengan surah. Tapi ada yang mengatakan tiap-tiap surah itu bismillahnya satu ayat, ya. Itulah sedikit tentang bismillahirrahmanirrahim, ya, dan hukum-hukumnya. Jadi pada mazhab kita bismillahirrahmanirrahim itu adalah daripada Al-Fatihah, ya. Jadi takwilan ayat ini tadi, hadis ini tadi mengatakan sama ada Anas itu mengatakan Nabi memulakan dengan Alhamdulillah untuk menerangkan Al-Fatihah, walaupun tak menyebut Bismillah, tetapi maksudnya ada Bismillah mungkinnya, ataupun memang tidak didengar Bismillah Nabi SAW itu, jadi ada yang mengatakan tidak ada Bismillah dibaca pada Fatihah.
Dan ini tidak berlawanan dengan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana ada setengah orang merasakan orang yang tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim pada Fatihah ini semacam kurang sangatlah salat mereka itu, ya. Jadi mereka merasakan ini tak betul lah sembahyang ni Fatihah tak ada bismillah. Tak boleh kita cakap macam itu. Tak boleh. Ya. Tak boleh kita katakan ini orang Hanafi semua tak baca bismillah Fatihah. Tak betul, tak berkat. Kerana Nabi SAW bersabda apa? Kullu amrin li balin la yubda'u bihi bi bismillahirrahmanirrahim wa huwa abtar. Tiap-tiap perkara yang nak dibuat yang ada maksudnya dalam agama itu kalau tak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim adalah putus. Maknanya sikit berkatnya. Jadi ada orang mengaitkan hadis ini dengan orang yang sembahyang tak baca Fatihah, tak baca bismillah ni macam mana? Nabi kata ini kurang. Jawabannya bahawa yang di dalam sembahyang itu tak termasuk dalam hadis ini. Kerana itu waris dari Nabi tak didengar bismillahnya, dan Nabi kata sallu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana kamu lihat aku sembahyang. Jadi kita tidak boleh menuduh mereka yang tak baca bismillah dalam Fatihah itu sebagai orang yang tidak memperindahkan hadis Nabi yang mengatakan sepatutnya dimulakan dengan bismillah. Oleh sebab itu sabit pada kita bahawa mereka yang tak membaca bismillah pada Fatihah mereka itu pun sunat dibaca dengan suara yang perlahan. Oleh sebab itu kita yakin bahawa mereka itu membacanya dengan perlahan dan pada mereka hukumnya sunat, ya. Jadi tidak boleh dikaitkan dengan itu. Ya, sebab saya pun nak dengar orang mengatakan macam mana dia orang sembahyang bismillah tak baca, semua tak baca. Jangan cakap begitu sebab ini ada dalil-dalilnya. Yang kita ni alhamdulillah lah kita ada dalil bahawa Fatihah itu dimula dengan bismillah. Kita baca lah bismillah, malahan wajib mazhab kita Syafi'i baca bismillah. Jadi hadis itu pada yang lain perkara. Nak makan, nak minum, nak bangun, nak duduk, nak mengaji, nak apa semua bismillah lah. Tapi ada juga yang tak ada bismillah. Misalnya kita naik khutbah Jumaat, naik saja atas mimbar, tidaklah kita cakap macam kita bersyarah biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Atau kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim dan kita Assalamualaikum. Tidak, tak ada. Sebab yang waris dari Nabi bila berdiri di hadapan orang ramai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian dulu menanggap Nabi bangun, Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ya. Jadi tak ada bismillah. Itu yang memang diamalkan. Jangan pula ditambahkan dengan bismillah lagi. Itu sudah menyalahi. Ya. Kita khutbah Jumaat dimulakan dengan bismillah. Dari mana dalilnya? Daripada kedengarannya. Oh, bismillah sunat. Sunat itu memang sunat, tapi ada tempat-tempat yang memang tidak disebut. Perlahan lah awak nak bismillah, perlahan lah nak langkah naik baca lah bismillah. Tak apalah, bukan Bismillahirrahmanirrahim depan orang ramai. Nanti orang kata yang tak bismillah ni salah lagi pula. Dah keliru orang. Siapa yang betul? Jadi ini yang menambah-nambah, jadi kita kena jaga. Jangan ikut saja. Ya. Sebagaimana saya katakan juga, dulu orang membaca khutbah nikah tak ada bismillah buat. Dan tak ada assalamualaikum. Dia dah duduk majlis nikah tu sama sekali, khatib itu baca alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billah, ini khatibnya baca. Ya, atau siapa yang nak baca khutbah. Tapi sekarang tak, trennya ada assalamualaikum. Dibuatnya macam syarahan biasa di masjid dan sebagainya. Tak apalah, apa nak buat. Semua dah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini khutbah nikah. Macam khutbah Jumaat. Tak sama, ini khutbah nikah lain. Orang semua dah ada kat situ. Jadi, tapi kalau dia sebut pun tak apalah, cuma kita kata ini sudah kecoh sikit lah. Ini hadis tadi mengatakan Nabi memulakan dengan Alhamdulillahirabbil alamin setelah takbir. Kata Anas bahawa Nabi dan Abu Bakar dan Umar sesudah takbir maknanya Allahu Akbar.
terus membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tidak pula menafikan mana letaknya wajah tu wajhiyah, mana Allahu Akbar kabira. Ya, yang kita baca doa iftitah. Nabi tak baca doa iftitah kah? Di situ kita boleh fahamkan bahawa ini riwayat menerangkan apa yang mereka dengar secara kuat. Yang perlahan mereka tak ceritakan. Jadi Anas menceritakan yang dikuatkan oleh Nabi lah. Jadi Nabi sudah Allahu Akbar. Hadis yang kedua nanti akan mengatakan Nabi tidak terus Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tidak begitu. Ada masa Nabi senyap. Di situ doa iftitah. Dan di situlah orang mengatakan Nabi baca bismillah secara perlahan. Yang dikuatkan oleh Nabi Alhamdulillah. Macam juga kita kalau sembahyang Fatihah tu kita sunat baca auzubillahi minasyaitonir rajim. Sunat tu. Dan sunat auzubillah tu pada jejak rakaat. Sunat. Tetapi adakah kita kuatkan auzubillah? Tidak. Auzubillah perlahan. Jadi bila kita sudah takbir Allahu Akbar, sudah baca doa iftitah, baca auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang kita kuatkan, bukan? Kalau orang Hanafi pula dia takbir Allahu Akbar, sudah dibacanya doa iftitah, sudah dibacanya auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dikuatkannya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi kita kata ya, perbezaan mazhab tu timbulnya dari cara pemahaman hadis. Macam mana difahamkan hadis ini? Kalau difahamkan Nabi terus baca Alhamdulillah dengan arti kata tak baca Bismillah, itu satu fahaman. Tapi kalau dikatakan orang ini menceritakan apa yang Nabi kuatkan saja, yang perlahan dia tak ceritakan, itu satu fahaman. Ya, jadi berlainan. Ini hadis yang kedua. Wabi qala haddatsana Musa bin Ismail, qala haddatsana Abdul Wahid bin Ziyad, qala haddatsana Umar bin Al-Qahqa, qala حدثنا أبو زرعة قال حدثنا أبو هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة إسكاتة قال أحسبه قال هنية فقلت بأبي وأمي يا رسول الله إسكاتك بين التكبير والقراءة ما تقول قال أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. Berkata Imam Al-Bukhari telah bercerita kepada kami Musa bin Ismail, katanya telah bercerita kepada kami Abdul Wahid bin Ziyad, katanya telah bercerita kepada kami Umar ibn Al-Qahqa, katanya telah bercerita kepada kami Abu Zur'ah, kata Abu Zur'ah telah bercerita kepada kami Abu Hurairah, kata Abu Hurairah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaskutu baina at-takbir wa baina al-qira'ati iskatatan. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam di antara takbir dengan bacaannya, kadar diam itulah. Ada kadar diamnya. Jadi ini hadis menerangkan Nabi bila bertakbiratul ihram Allahu Akbar ada senyapnya sekejap. Kemudian baru Alhamdulillahi Rabbil Alamin kalau cerita hadis tadi. Jadi itu Abu Hurairah ceritakan ada diamnya Nabi sekadar sekejap sajalah. Maka saya berkata, kata Abu Hurairah, bi abi wa ummi ya Rasulullah, dengan ayah saya dan ibu saya ya Rasulullah, maknanya saya membela atau mempertahankan. Ini cakap Arab ya. Sahabat-sahabat Nabi selalu kalau nak cakap dengan Nabi, bukan semualah, ada sebahagiannya itu untuk melahirkan kasih cintanya kepada Nabi, dimulakan cakapnya bi abi
wa ummi ya Rasulullah. Dengan ayah dan ibuku ya Rasulullah. Maknanya aku mempertahankan kamu lebih dari mempertahankan ibu dan bapaku. Ibu dan bapaku jadi barang, jadi pertahanan bagimu. Kalau perlu aku lebih dulu mendulukan ibu dan bapaku daripada mendulukan kamu dalam hal-hal yang membahayakan, dalam perkara-perkara yang itu. Jadi selalu tafsirkan, tebusanmu ya Rasulullah ayah dan ibuku, tebusanmu. Itu cakapnya gitu. Maknanya sahabat-sahabat itu sangat cinta kepada Rasulullah. Dia sanggup membela Rasulullah, menebus diri Rasulullah walaupun dengan mengorbankan ayah dan ibu. Itu bahasa cakapnya. Dan tidak semestinya mereka berbuat begitu, tapi menunjukkan mereka mencintai hati mereka. Ini Abu Hurairah kata, bi abi wa ummi ya Rasulullah, dengan ayah dan ibuku ya Rasulullah. Diammu antara takbir dengan bacaan tu apa kamu baca? Itu dia nak mulakan cakap, nak tanya Rasulullah. Dia tak terus tanya, ya Rasulullah, lepas kamu takbir, kamu diam tu baca apa? Tidak, tak tanya tu begitu. Dengan ayah dan ibuku ya Rasulullah. Cakapnya itu beradab sangat itu kepada Rasulullah. Masa tuan diam antara takbir dengan bacaan tu apa tuan baca? Itulah baca doa iftitah. Ya? Itu doa iftitah namanya. Apa doa iftitah yang warid dalam hadis ini? Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal majlisi wal maghrib. Allahumma naqqini minal khataaya kama yunqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma ighsil khataaya bil ma'i was salji wal barad. Ini satu daripada doa iftitah. Doa iftitah banyak. Ada beberapa macam doa iftitah. Yang Imam Syafi'i ambil, yaitu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ini riwayat Imam Syafi'i. Dan ada tambahannya lagi setelah kita Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardh. Ini doa iftitah kita yang biasa. Tetapi ada doa iftitah yang lain. Satu daripadanya ini dia hadis ini. Dan ada pula Nabi, ada riwayat Nabi baca subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Pun ada juga dalam riwayat doa iftitah. Malahan Abu Setengah mengatakan sampai 15 atau 12 riwayat berkenaan dengan doa iftitah yang diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi riwayat ini serbu. Ini ringkas. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ya Allah, jauhkanlah antaraku dengan dosa-dosaku seperti engkau menjauhkan antara timur dan barat. Ini maknanya kita minta Allah Ta'ala menjauhkan kita daripada dosa di masa yang akan datanglah, di masa muka, ya. Yang dah lepas kita dah buat tu lain kita. Ini yang akan datang, jauhkan aku daripada dosa. Maknanya janganlah ditakdirkan aku ini membuat dosa. Jauhkan. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini minal khataaya kama yunqqa thawbul abyadu minad danas. Ya Allah, sucikan aku daripada kesalahan-kesalahanku seperti tersucinya baju yang putih daripada kekotoran. Jadi maknanya sekarang ini aku mesti lagi buat dosa, ada dosa yang aku pikul, ya. Maka kau cucikanlah, bersihkanlah, ampunilah maknanya, ampunilah. Supaya jadi bersih. Baju yang putih itu kalau kotor boleh dicuci putih balik. Itulah yang aku harapkan dosa aku ni. Kalau dapat dibersihkan, ya, minta dibersihkan daripada segala kekotoran, biar dia putih balik. Kemudian Allahumma ighsil khataaya bil ma'i was salji wal barad. Ya Allah, cucikanlah segala kesalahan-kesalahanku, tapi maksudnya cucilah diriku dari kesalahan-kesalahanku dengan air salji dan air embun. Maknanya biarlah aku dalam keadaan sejuk
jangan panas dengan sebab dosa pun. Ini selalunya doa ini dibacakan untuk orang mati. Ya, satu daripada doa mayat ni ada. Allahumma ighsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. Allahumma abdilhu daran khairan min dari wa ahlan khairan min ahli wa zawjan khairan min zawji. Allahumma laqqihi ridha qatihi fitnat al-qabri wa 'adzabah. Itu baca doa dalam apa? Doa mayat, doa mayat ya, dalam sembahyang mayat. Ini pun Nabi baca dalam doa iftitah. Jadi riwayat dari Nabi, Allahu Akbar. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsil khataaya bil ma'i was thalji wal barad. Baru alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Itu satu pattern doa iftitah dan boleh diamalkan. Tidak ada apa-apa salahnya untuk mengamalkan. Ya. Kalau kita hafallah, tapi kita kalau dah biasa dengan wajah tu wajah, bolehlah terus. Itu memang doa iftitah. Itu pilihan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Hadis terusnya. Bab حدثنا ابن مريم بن أبي مريم قال أخبرنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة عن أسماء بنت أبي بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الكسوف فقام فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع ثم قام فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع ثم رفع ثم سجد فأطال السجود ثم رفع ثم سجد فأطال السجود ثم قام فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع ثم رفع فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع ثم رفع فسجد فأطال السجود ثم رفع ثم سجد فأطال السجود ثم انصرف فقال قد دنت مني الجنة حتى لو اشترأت عليها لجئتكم بقطاف من قطافها ودنت مني النار حتى قلت أي ربي أو أنا معهم فإذا امرأة حسبت أنه قال تخدشها هرة قلت ما شأن هذه قالوا حبستها حتى ماتت جوعا لا هي أطعمتها ولا أرسلتها تأكل قال نافع حسبت أنه قال من خشيش أو خشاش الأرض. Berkata Imam Al-Bukhari, telah bercerita kepada kami Ibnu Abi Maryam, katanya telah beritahu kami Nafi' dari Ibnu Umar, Ibnu Umar, katanya telah bercerita kepada saya Abi Mulaikah. Saya ulangi, telah bercerita, kata Imam Bukhari telah bercerita kepada kami Ibnu Abi Maryam, katanya telah beritahu kami Nafi' bin Umar, katanya telah beritahu kami Ibnu Abi Mulaikah daripada Asma binti Abi Bakar, bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sallal kusuf. Kata Asma binti Abi Bakar, yakni anak Sayyidina Abu Bakar, adik dari Siti Aisyah, bahawa Nabi SAW pernah bersembahyang gerhana matahari, salat al-kusuf, gerhana matahari. Faqam, maka Nabi berdiri sembahyang itu. Fa'atal al-qiyam, maka Nabi memanjangkan berdirinya. Kemudian raka'a, Nabi rukuk, maka Nabi memanjangkan rukuk. Kemudian Nabi berdiri, Nabi panjangkan berdirinya. Kemudian Nabi rukuk lagi, Nabi panjangkan rukuk. Kemudian Nabi bangun, kemudian Nabi sujud, Nabi memanjangkan sujud. Kemudian Nabi bangun, kemudian Nabi sujud lagi, Nabi memanjangkan sujud. Kemudian Nabi bangun, Nabi memanjangkan dirinya. Kemudian Nabi rukuk, Nabi panjangkan rukuknya. Kemudian Nabi bangun, Nabi memanjangkan berdirinya.
Kemudian Nabi rukuk, Nabi memanjangkan rukuknya. Kemudian Nabi bangun dan terus Nabi sujud dan memanjangkan sujudnya. Kemudian Nabi bangun, kemudian Nabi sujud lagi dan dipanjangkan sujudnya. Kemudian Nabi selesai sembahyang. Maka berkata Nabi, telah dekat kepada aku surga. yakni aku nampak surga itu dekat dari aku. Hingga kalau aku beranikan diri, hendak aku mengambil gugusan buah-buahnya untuk kamu dari taman surga itu. Dan juga dekat kepada aku neraka. Hingga aku kata, ya Allah, aku termasuk dalam golongan mereka ini kah? Takut Nabi, ya. Maka tiba-tiba aku terlihat seorang perempuan. Kata perawi, bahawasanya aku rasa Nabi sebut dicakar oleh seekor kucing. Jadi Nabi nampak dalam neraka ada seorang perempuan dicakar oleh seekor kucing. Ya. Nabi berkata, saya bertanya, masya'nu hadhihi, apa pasal perempuan ini? Mereka menjawab, yakni adalah orang-orang yang dalam neraka itu menjawab, ataupun malaikat menjawab, dia telah mengurung kucing ini sampai mati kelaparan, tidak diberinya makan dan tidak dilepaskannya untuk makan sendiri. Kata Nafi' yang meriwayatkan, aku kira ada disebutkan khashish atau khashashil ardh, ulat-ulat daripada bumi. Maknanya dalam hadis disebutkan tidak dibiarkannya kucing ini terlepas makan daripada benda-benda dan apa-apa yang ada di bumi ini, daripada apa namanya ulat-ulat dan sebagainya lah, cari makan. Jadi hadis ini ada dua perkara atau dua perkara lah kita katakan, ya. Yang pertama, Asma binti Abi Bakar meriwayatkan sembahyang gerhana matahari yang dibuat oleh Nabi. Dalam fikih kita, sembahyang gerhana ini ada tiga macam, tiga cara. Cara yang paling afdal, cara yang disebutkan dalam hadis ini, nanti saya terangkan. Kemudian ada lagi satu cara dan ada lagi satu cara. Jadi cara yang pertama yang afdal disebutkan pada hadis ini, cuma berlainan sikit dengan fikih kita pada akhirnya nanti saya terangkan, yaitu hadis ini menerangkan bahawa ini hadis menunjukkan amalan Nabi, yaitu yang diterangkan oleh Asma binti Abi Bakar, seorang perempuan. Dia kata bahawasanya Nabi sembahyang kusuf atau gerhana matahari, Nabi bangun panjang sekali, lama sekali Nabi bangun. Keterangannya, pernah ada riwayat bahawa Nabi dalam sembahyang kusufnya itu, sembahyang gerhananya, selepas Fatihah, pada berdiri yang pertama itu dibaca Al-Baqarah 286 ayat. Dari awal Baqarah sampai akhir 2 juz lebih Nabi berdiri. Itu lama tu. Lama Nabi berdiri. Kemudian Nabi rukuk. Dan rukuknya pun lama. Sekadar 150 ayat membaca tasbih. 150 ayat tu kalau ditasbihkan pula dekat-dekat 200 tasbih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Lama. Dan rukuk, lama baca masa rukuk tu. Kemudian Nabi berdiri, Nabi baca lagi Fatihah dan surah yang panjang seperti Ali Imran 200 ayat, ya. Jadi sekarang kita nampak Nabi mula-mula baca Fatihah, baca surah panjang, rukuk, bangun, baca lagi. Bukan sami Allahu liman hamidah, baca Rabbana lakal hamd, tidak. Dibacanya lagi Fatihah dan dibacanya lagi surah. Inilah yang dikatakan satu cara sembahyang gerhana, 2 kali berdiri, 2 kali rukuk. Ini dah 2 berdiri, ya. Dibacanya sekadar Ali Imran, panjang bacaannya. Kemudian Nabi rukuk.
Nabi baca tasbih pun panjang juga, kurang sedikit daripada rukuk yang pertama tadi. Kemudian baru Nabi i'tidal, Nabi sujud. Menurut riwayat ini Nabi sujud pun lama. Tapi menurut mazhab kita sujud tidak dipanjangkan. Yang dipanjangkan hanya rukuk. Itu riwayat. Tapi hadis ini memanjangkan sujud. Lama Nabi sujud. Ratusan tasbih yang Nabi baca. Kemudian Nabi duduk, kejap. Sujud lagi. Baca lagi baca. Sujud, ya, baca sujud, tasbih, sujud, panjang lagi. Kemudian Nabi berdiri. Kemudian Nabi berdiri, ya, baca panjang lagi. Sekadar surah An-Nisa. Nabi rukuk, baca lagi tasbih panjang, tapi kurang sikit daripada yang sebelum. Nabi bangun berdiri, baca Fatihah dengan surah Al-Maidah. Fatihah semua ada, ya. Dibaca Fatihah dan panjang berdiri macam baca surah Al-Maidah. Itu berdiri 4 surah tu, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Berapa jam tu Nabi semaya? Dan Nabi rukuk, Nabi sujud lama. Kemudian Nabi berdiri, kemudian Nabi sujud lama, baca lama dalam sujud. Jadi 2 rakaat, berdiri 2 kali, Fatihah 2 kali, surah 2 kali, panjang-panjang, rukuk pun baca rukuk 2 kali tiap-tiap rakaat, jadi 4 rukuk, panjang-panjang baca, dan sujud tetap 2 kali dalam tiap-tiap rakaat, tapi tasbihnya panjang. Itulah sembahyang gerhana yang pertama. Sembahyang gerhana yang kedua, yang sederhana, berdiri, baca Fatihah dan baca surah, pendek pun tak apa, rukuk, bangun, baca Fatihah dan baca surah lagi,